Fans Harimau Malaya. Hai, kita orang Harimau Malaya ada dekat Kota Baru Kelantan. Baca, baca, baca ni apa? I love KB. You love KB? I love you. Okay guys, kita ada apa tujuan kita berada di Kelantan ni, Tin? Kita nak dapatkan Kelantan United FC. Dengan dengarnya dia punya preparation betul-betul gempak. Dah start dah, dah start. Sebab season 2023 pasukan bertambah. Dan kita nak tengok macam mana persiapan pasukan yang dinaikkan ke Liga Super ni. Dengarnya dia orang makin semangat, betul, makin hebat. So betul, kita akan tengok hari ni kita akan pergi gym. Betul, hari ni kita pergi gym. Kau jangan tergoda pula tengok dia orang punya muscle nanti, Tin. Siapa player KU yang kau paling excited nak jumpa? Jam sana Sabian. Itu coach, itu coach. Aku Wan Kapet, Wan Kapet. Okey. Latif Saimi. Oi, yang handsome dia pilih, yang handsome. Aku Arif Arashid. Yeah. Alright, so kita tahu bila sampai kat Kelantan, bukan setakat tempat je yang cantik, makan pun sedap. So kita 3 in 1 lah. Buat kerja, jalan-jalan, makan. Dengarnya kat sini ada apa? Yogurt. Oh, kat situ ada yogurt. Nanti kita pergi tengok, try. Nasi ulam, nasi kerabu, nasi dagang. Jom kita cari. Kepada yang siapa yang tanya, aku pada pandai pakai jaket ni sebab adalah sikit sebab dia. Jom. Yogurt. Okay guys, ini dekat Kelantan, orang kata wajib try yogurt ustaz. Legend bang, legend. Berapa tahun dah ni bang? Dah lebih dari 20 tahun dah bang. Oh, 20 tahun. Tempat yang sama. Ustaz yang sama dah lebih 20 tahun. Apa yang buat orang kata dia punya rasa ni padu ni bang? Semuanya resipi lah. Resipi saya tak pastilah dia resipi tu macam mana sebab dia sekedar resipi. Pastu. Lepas sikit bang. Bagi nampak. Handsome rupanya. Okey. Dia perasa apa yang ada? Perasa? Kita ada 6 perasa. Strawberry, keladi, honeydew, mangga, anggur, apple. Harga dia macam mana? Harga RM2.46. Dia ikut cup ke? Satu scoop tu kita jual RM2. Jadi dalam cup tu kita mahu yang 4 inci sahaja. Okay. Saya nak honeydew satu. Strawberry ada? Ada. Strawberry. Cameraman? Cakap je. Honeydew lagi. Aduh. Ipan? Mango. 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 Okey. Honeydew 2. Strawberry. Mango. Okay, Tin lah. Macam biasa aku dah bayarkan. Ni aku punya. Oh, kau strawberry. So, aku rasa ke sini. Kau ambil strawberry. Mari. Boleh ambil. Tak sabar nak rasa. Sebab memang kalau cakap datang Kelantan, orang kata kena try, kena try. Dia dekat depan masjid ni. Tak, cakap je pintu gerbang. Muhammad Ali. Pintu gerbang lah. Tempat kita ambil gambar. Ini kata pintu gerbang kan nama dia? Pintu gerbang Rehan. Pintu gerbang Rehan. So, kacau dulu bang eh? Rasa original ni minyak putih dulu. Minyak putih dulu nak rasa original. Okay, dah rasa dah. Baik, kacau pula. Tu sedap. Okay, tu je. Dia sebab panah-panah dapat macam ni memang segar, segar. Dah baik bang. Okay, jumpa bang. Jumpa lagi. Sama tak? Tin, sama tak? Sama. Atin pun work out juga. Ni je. Okay, so guys, kita berada di Bud Gym. Tempat pasukan Kelantan United buat latihan gym. Dia yang excited sebenarnya. Dia yang paling excited. Macam nak angkat tapi tak larat. So, hari ni kira hari pertama kita sampai. Kita tengok apa kaedah latihan Kelantan United. Besok baru kita pergi training dekat Padang. So, tengok abang legend.
dapat so, jumpa dapat mana? Jumpa play-play idola ni dia rasa lain sikit lah. Kau ni nak mana? Dia orang workout. Kita makan. Kita workout macam ni. Kita makan. So lepas ni kita nak cari tempat makan lain. Tadi dah nasi kukus tepi sungai. Lepas ni nasi kerabu belum, nasi dagang belum. Aku ada tu. Aku dah makan dah. So kita cari lagi. Jom pusing-pusing KB. I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency. A message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see. I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see. I will outwork you, turn you to an enemy. Hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet next to me. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.